semua. Jadi kita nak tengok Selangor versus JDT hari ni. So kita dekat LRT Awang Besar. Tak tengok, nampak tak ada kereta. So kita kat LRT Awang Besar, kita nak pergi Stadium Kit Jalil. Okay buddy, prediction kau berapa? Macam biasa, 3-0 Khairul Azhan Hattrick. Khairul Azhan Hattrick. Satu pakai kaki kiri, satu pakai kanan, satu header. Header tu minit ke 95 dia header. Orang lag, Selangor akan menang. Okay, bye. So basically kemenangan berpihak kepada Johor 2-1. Selangor 1, Johor 2. Tapi tak apalah. Dia macam tak sad. Dia tak marah tapi sad. Tengok tak ada suara dah tau. Walaupun kita jumpa dekat AFF Mitsubishi Cup. Kan kita nak pergi kan. So bye.